geng kita, geng kita. This is Liga kita. Support ke mana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka demi Liga kita. Berita terkini. Sebentar tadi, FAM telah menyenaraikan 26 pemain ke kem latihan pusat Harimau Malaya yang bermula pada 26 Disember ini. Berdasarkan senarai untuk kali ini, Kem Panggon telah mengekalkan seramai 22 daripada 25 pemain yang sama, seperti mana yang telah dipanggil pada kem latihan pusat terdahulu bagi dua perlawanan kelayakan Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027 saat menentang Republik Kyrgyzstan dan Chinese Taipei pada November lalu. Sebelum saya meneruskan ulasan mengenai cerita di dalam video ini, izinkan saya mengambil sedikit masa anda semua terlebih dahulu. Jika anda semua suka dengan cara penyampaian saya, bantu saya dengan menekan butang like agar saya terus kekal membuat konten yang bermanfaat kepada anda semua. Terima kasih. Jadi, tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan ulasan untuk video ini dengan lebih mendalam. Berikut merupakan senarai penuh nama pemain yang dipanggil oleh Ketua Jurulatih Kebangsaan bagi kem latihan pusat skuad Harimau Malaya di Wisma FAM, Kelana Jaya, bermula Selasa, 26 Disember 2023. Ia akan diteruskan bagi menghadapi Piala Asia 2023 di Qatar pada 12 Januari hingga 10 Februari 2024. Senarai 26 pemain tersebut terdiri daripada Shihan Hazmi, Matt Davis, Corbin Ong, Hendrik Dos Santos, Arif Aiman Hanafi, Safawi Rasid, Akyar Rashid, Shahrul Saad, Shahmi Safari, Afiq Fazail, Muhammadu Sumari, Shamar Kuti, Nacho Insa, Sih Ishan, Azri Ghani, Dominic Tan, Daniel Ting, Stuart Wilkin, Darren Lok, Brendan Gan, Faisal Halim, Kuzaimi P.E., Paulo Josu, Romel Morales, Dion Coles, dan Junior Elstal. Seperti yang telah diperkatakan, empat pemain baharu yang tersenarai kali ini terdiri daripada pasukan JDT, Selangor FC dan KL City FC. Masing-masing telah menyumbang nama baru untuk Kem Panggon. Dua pemain tengah Johor Darul Takzim, Shamar Kuti Aba dan Nacho Insa. Pemain pertahanan Selangor FC, Ahmad Kuzaimi P.E. serta penyerang Kuala Lumpur City FC, Romel Morales. Sementara 19 pemain lagi akan diletakkan dalam senarai bersedia jika terdapat perubahan dalam senarai 26 pemain tadi, seperti mana yang telah diperkatakan oleh saya pada sebentar tadi. 19 nama yang duduk dalam senarai bersedia terdiri daripada Suhaimi Hussein, Muhammad Rahad Yazli Rahalim, Safwan Mazlan, Muhammad Shahrul Nizam, Nur Hakim Hassan, Mukhairi Ajmal, Quentin Cheng, Anif Haikal, Muhammad Fazli Mazlan, Feroz Baharudin, Hong Wan, Shafiq Ahmad, Azam Aziz, David Roli, Zafri Yahya, T. Saravanan, Kalamullah Al-Hafiz, Rizal Ghazali, dan juga Noah Alaini. Bagaimanapun, dua pemain seperti Syarul Nazim Zulpakar dan Azam Azmi Murad masing-masing tidak dapat dipanggil untuk kali ini kerana sedang mengalami kecederaan. Bagi saingan Piala Asia 2023 di Qatar nanti, Malaysia yang berada dalam kumpulan E dengan akan bermula bertemu Jordan di Stadium Al Janob pada Isnin, 15 Januari. Selepas itu, Malaysia akan bertemu Bahrain di Stadium Jassim Bin Hamad pada Sabtu, 20 Januari. Apabila selesai berhadapan Bahrain, kita akan melihat aksi Arif Aiman berhadapan Sun Heung-min apabila bertemu Korea Selatan di Stadium Al Janob pada Khamis, 25 Januari 2024. Itulah sedikit ulasan yang telah disampaikan oleh saya untuk video kali ini. Jika anda mempunyai sebarang pendapat, jangan lupa untuk luahkan pendapat tersebut di ruangan komen di bawah. Terima kasih kerana menonton video ini sampai ke minit akhir.